Uh, Tuan Deputi terima kasih uh, saya ucapkan kepada empat orang ahli yang berhormat iaitu uh, yang berhormat Arau, yang berhormat Padang Serai, yang berhormat Pasir Gudang dan yang berhormat Kuala Pilah yang mengambil bahagian dalam perbahasan ke atas sesi penerangan menteri hala tuju pembangunan kampung baru ke arah pemerkasaan identiti Melayu di Kuala Lumpur. Uh, disebabkan saya hanya ada 10 minit yang betul uh, untuk menggulung saya mohon menjawab isu-isu yang dibangkitkan secara bersekali untuk menjimatkan masa tapi apapun sebenarnya uh, ada banyak juga persoalan-persoalan yang telah ditimbulkan telah saya jawab dan nyatakan dalam uh, penerangan menteri tadi. Ah uh, tuan dipretua um, menjawab kepada Kuala Pilah ya eh, yang menyentuh uh, isu gentrifikasi iaitu Penyesihan komuniti asal dalam proses pembangunan semula untuk makluman Yang Berhormat tiada isu gentrifikasi kerana penduduk asal yang sekarang berpindah secara sementara akan kembali semula ke Kampung Sungai Baru apabila rumah sudah siap kelak dan juga untuk meningkatkan bilangan penduduk asal iaitu generasi kedua, ketiga dan seterusnya yang melibatkan pemilik dan pewaris tanah Kampung Sungai Baru di mana lebihan rumah ganti akan diberi keutamaan. Ini juga saya telah sebut tadi. Pembelian kepada mereka di samping itu, seperti yang telah saya sebut dalam penerangan tadi, jenis-jenis pembangunan yang mampu dimiliki oleh orang Melayu akan juga insya Allah dibina di kampung baru. Kemudian, bila juga mohon supaya kerajaan mengadakan rundingan lanjut ya, dengan kumpulan yang tidak bersetuju. Jawapannya boleh saja. Ya. Aa, tiada masalah sekiranya permohonan rundingan itu datangnya daripada kumpulan pemilik itu sendiri atau mana-mana pihak kita uh, terbuka cuma saya perhatikan yang yang pihak ketiga sering kali mengapi-apikan isu ini Aa, jadi orang kata lebih sudu dari kuah kadang kadangnya ya lebih-lebih -lebih pula lebih daripada kumpulan pemilik jadi pakej harmoni Aa, yang ni saya nak sebutlah pakej harmoni yang telah saya sebut juga dalam penerangan tadi uh, masih boleh dirundingkan eh, kalau yang tak bersetuju kemudian tiba-tiba nak JV itu masih lagi terbuka uh, kemudian uh, yang bimbang, uh, ada yang bimbang dengan masa depan uh, lembaga emas eh, pasca pembangunan kampung baru jadi uh, untuk maklumat ahli yang berhormat Cadangan pemekasaan tak biurus kampung baru sedang dibincangkan. Dan satu bengkel yang akan diurustiakan oleh Perbadanan Kampung Baru sendiri dengan pihak berkepentingan akan diadakan dalam masa yang terdekat dan masa depan terkait lembaga emas akan turut juga dibincangkan. Yang berhormat saya, yang dipertua saya juga ingin menjawab beberapa perkara yang dinyatakan oleh Padang Serai berkaitan dengan titah tuanku uh, Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor, yang ini juga saya telah jawab beberapa kali, sudah tentunya kami di peringkat PKB dan juga Jabatan Wilayah Pertuan menjunjung titah eh, apa yang telah dinyatakan oleh Duli Tuanku jadi um, yang ini sebenarnya uh, telah juga saya nyatakan dalam pertengahan tadi, saya mohonlah mungkin uh, yang berhormat yang tidak dapat uh, mengikuti penerangan saya tadi untuk refer balik kepada Hansat dan situ memang agak lengkap eh tentang apa yang saya nyatakan dan menjawab juga pertanyaan yang padang serai sebut tadi ya dan kenyataan Tan Sri amri buang juga saya pun telah jawab juga kalau saya boleh baca kembali perkara 18 eh saya ada sebut di sini terima kasih tentang perkara ini Sebenarnya yang bila saya nyatakan bahawa uh, proses ini adalah dal, uh, dalam proses mahkamah tadi Kuala Terengganu juga ada sebut ya. Dan saya telah nyatakan tadi bahawa uh, ini adalah berdasarkan kepada semakan uh, PTG WPKL eh maksudnya uh, pejabat tanah dan, dan galian yang kita ada ya. Dan tanah tersebut uh, saya, saya dah nyatakan tadi tidak pernah diwatakan sebagai tanah ataupun sebagai kawasan kawasan mas ataupun tanah rizab Melayu. Jadi dia tidaklah sebenarnya kita subjudis sebab itu adalah apa yang ada dalam dalam apa ni semakan kita yang ada dalam dokumen kita. Okay, itu berkaitan dengan kenyataan tadi. Kemudian padang serai juga bertanya tentang eh berkata juga tentang nilai sejarah. Yang ini juga saya dah sebut. Kita insya-Allah ada perancangan eh. Dan sebenarnya kita sedang dalam usaha untuk membangunkan blueprint eh ataupun pelan tindakan kampung baru untuk kita mengekalkan identiti Melayu heritage Melayu di kampung baru. Insya-Allah kita juga sedang bekerjasama dengan pihak-pihak yang apa ni profesional dalam perkara ini Dan insya-Allah kita boleh bangunkan sebenarnya contohnya cultural village eh di kampung baru itu itu tak ada masalah kita sedang usahakan uh, tentang perkara itu dan untuk memastikan sejarah kampung Melayu juga dapat dilihat eh oleh generasi-generasi akan datang WM3 Gulim uh, kena cepat kena cepat Siap? ya terima kasih wm Ya, uh, saya juga ingin sikit pencerahanlah jika belum dibuat pencerahan uh, sebab saya sayangkan kampung baru sebab setiap malam saya makan di situ <laughs> Baik uh, persoalan saya jika belum dijawablah. Apakah langkah dan dasar kerajaan bagi memastikan sebarang pembangunan di kampung baru termasuk projek contohnya projek hotel tamu kekal tertakluk kepada kawalan uh, uh, kawalan lembaga pentadbiran MAS. Terima kasih. Kini saya boleh jawab ringkas sajalah ya. Uh, apa yang dinyatakan di, ataupun ditanya oleh kampung baru tadi sebab tu saya kata eh, uh, apa yang uh, apa ni dipanggil uh, dalam MAS ini dia istimewa dan dan sebenarnya lebih ketat eh, berbanding dengan tanah rizab Melayu eh, contohnya kalau di, disebut tan, uh, ni uh, hotel tamu tadi memang dia di dalam kawasan MAS eh. tapi sekatan-sekatan itu uh, dia perlu uh, kalau dia mahu diangkat dia perlu melalui proses-proses yang sangat sebenarnya rigid eh dan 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 apa ni panjang eh dan perlu dibawa dan diangkat sehingga ke peringkat esko tanah eh ha jadi um, sebab kalau kita tengok perkataannya ialah uh, tidak boleh diduduki maksudnya kalau kalau tak boleh duduk tu masa hotel mestilah uh, apa ni diduki ya. Ha, jadi ini perlu di apa ni perhatikan dengan betul-betul dan jika ada nak diangkat sekatan-sekatan tertentu perlu dibawa dan di, melaksanakan proses-proses yang tertentu. Baik. Saya teruskan. dan apa yang dicadangkan oleh Padang Serai untuk kita memberhentikan eh, pembangunan di kampung Sungai Bedu itu saya tekaskan di sini saya tidak bersetujulah eh, ya, sebab Uh, isu ini adalah isu legasi yang terlalu lama. Dah hampir ataupun lebih 9 tahun uh, penduduk yang bersetuju untuk JV itu khususnya duduk telah keluar daripada kawasan itu dan saya dah sebut tadi ada yang telah pun meninggal dunia. Maka kita sebagai kerajaan sekarang masa perlulah membantu mereka untuk kembali semula dan mendapatkan penempatan ataupun rumah mereka yang sepatutnya mereka miliki. Nah, jadi ini kita kena pastikan. Kelahan. Inilah tugas kerajaan Madani yang sangat ihsan kepada ke kehendak eh rakyat. Okey. Baik. Kelahan. Seterusnya menteri boleh. Ah uh, pendek ya? Akan cepat-cepat cepat, cepat, cepat. Okay. Tadi dalam penerangan menteri sendiri beritahu tentang berapa peratus yang flat bersetuju berapa peratus yang teres tak setuju. jadi majoriti yang teres ni yang pemilik tanah tak setuju jadi kita nak buat pembangunan di atas tanah yang majoriti tak setuju yang flat dia setuju tak boleh ke di, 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 di asingkan yang dah setuju tu buatlah yang, yang di flat tu Sebenarnya ketika saya mengambil alih ini, ya, keputusan telah dibuat dan keputusan pembangunan itu adalah melibatkan sekian keluasannya sekitar tujuh eka yang terdiri daripada kawasan uh, pembangunan flat dan juga rumah teras. Tadi juga saya dah sebut sebenarnya kehendak penduduk itu bermula dengan mereka yang duduk di rumah teras. Ha, itu saya dah sebut juga tadi. Ya. Baik, uh, menyentuh kepada... Menteri, soalan... menteri, menteri, sikit je menteri. Sebab kita dah gunakan akta pengambilan tanah yang dilakukan semasa zaman uh, Arau dan juga dia punya kawan daripada Keterih dulu lah yang jadi menteri wilayah tu. Jadi bila dah gunakan akta pengambilan tanah ni maksudnya, dah tak ada dewa-dawi lah maksudnya. Sebab akta tu dah digunakan patutnya, kalau dia kata bersetuju untuk kita gunakan akta pengambilan tanah, patutnya Maksudnya pembangunan tu kena dilakukan lah. Kalau tak nak maksudnya, nak demonstrasi, nak bising, nak memekak maksudnya. Setelah mereka gunakan akta pengambilan tanah maksudnya. Masa tu tak nak fikir. Ah, ha, Masa tu tak nak mikir masa tu. Kenapa gunakan akta pengambilan tanah untuk paksa warga dan juga masyarakat di Kampung Bagu untuk terima pembangunan. Sedangkan majoriti rakyat, masyarakat di sana berkendakkan kepada pembangunan. Ini yang jadi masalah tu. Dulu dia buat, Lepas tu TAI itu dia nak minta kita pula yang cucikan. Dan tadi kalau kita dengar daripada Arau, dia salahkan pula pegawai dan juga kakitangan kerajaan dalam isu pembangunan Kampung Baru ni. Ah ini satu tindakan kenyataan yang pada saya melampau dan juga biadab kepada seluruh warga dan juga masyarakat kakitangan ya. awam yang terdapat dalam Bulut -bulut negara kita. Terima kasih kepada menteri Hulu Langat Saya orang Kampung Baru tau. Saya orang Jadi, kampung siapa baru. Yang tolak Saya yang orang kampung ada baru. Saya orang kampung baru. Kenyataan Hari itu kata si Iskandar. baca buku dan bodoh. Ini bodoh ni. Tak baca buku. Dia tak tahu apa apa dia cakap. Dia mula disebut zaman Arau. Arau tak terlibat. Arau masuk Ogos. Tapi tanah tu dia ambil. Eh, masa sebut. tu kerajaan awak lah. Nanti kejap. Masa ya, tu kerajaan Muhammad. awak. Kalau awak... Hulu langat. Hulu langat. Yang Muhammad, saya minta dia tarik balik sebab dia kata kat saya dulu. Dia tak dia tak dia dia tidak ada fakta. Saya bagi fakta ni, rumah flat 236. 38 tak setuju. Dalam undang-undang serata yang Muhammad, kena 100% setuju. Ni 36 tak setuju. Dalam uh, rumah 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 stares 64 lot 27 yang setuju. Yang tak guna 14, atas perbelanjaan tanah tu yang guna akta pengambilan tanah tu saya minta supaya kalau minoriti tak bersetuju majoriti tanya. sudah bersetuju arau hulu langat biar arau habiskan tak reti bahasa saya nak bagi tahu yang Muhammad menteri wilayah saya dan semua orang kita tidak ada kuasa yang ada kuasa ialah KSN iaitu di bawah kuasa pembangunan tanah wilayah KSN PTG itu kuasa yang ada kepada mereka jadi itu sebab saya minta mereka bagi penjelasan. Bukan menuduh mereka. Saya bekas pegawai yang Muhammad tak, uh, tak, tak, tahu menahu tentang perkara ini. Saya tahu bahawa perkara ini dia kena bagi penjelasan. Kenapa pengambilan dibuat dalam tiga hari? Kenapa dibuat masa PKP? Orang tak bekerja? Itu soalan saya. Saya bukan marah menteri. Menteri pun ada kuasa. Saya tahu dia nak jawab. Ya. Kuasa sejikiti Zaman, Zaman. Zaman, Zaman tu arah dalam kerajaan. Kenapa Zaman tu arah dalam kerajaan. Hulu Langat. Hulu Langat. Sila duduk. Cukuplah. Saya bagi yang berhormat menteri untuk jawab dan gulung. Terima kasih. Terima kasih, uh, Yang Um, saya tahu isu ini memang akan jadi panas macam inilah. Ya. Um, banyak perkara yang saya kena jawab lagi tetapi tak apa. Uh, masa dah Uh, habis, jadi seperti yang saya, manis, saya sebut kalau tak boleh jawab, saya akan jawab secara bertulis cuma ada uh, beberapa isu yang saya ingin terangkan di sini, contohnya yang seperti Arau sebut tadi, uh, yang 3 hari itu tadi kan, bagi saya uh, yang maknanya daripada sebelah sini maupun daripada sebelah sana uh, sering sebut bahawa perkara ini adalah perkara besar, perkara ini adalah perkara penting jadi kalau masa tiga hari ini banyak perkara yang kita nak kena teliti jadi tiga hari itu bagi saya tergesa-gesa lah. jadi tergesa-gesa kemudian saya ingin juga menjawab tentang pasir gudang tadi tentang apakah perhubungan antara pembangunan pasir gudang ini dengan akta baru yang mungkin akan dibentangkan nanti iaitu Akta pembangunan semula bandar ataupun PSB. Jadi saya ingin nyatakan di sini yang berhormat Persi Gudang bahawa apa ni jika ya akta ini diluluskan kita akan selaraskan Ya, sebab kita di Kuala Lumpur, khususnya kita ada Akta Perancang, iaitu Akta 2 dan 7 yang meletakkan semua fungsi-fungsi eh, menteri sehingga di situ juga. Jadi kita akan selaraskan dan kalau kita tengok sebenarnya pengenalan semula ini telah berlaku di Kuala Lumpur. Uh, lama dah ya yeah. maksudnya uh, contoh yang saya boleh bagi mungkin uh, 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 apa ni kampung Kerinci ataupun uh, razak mansion eh yang telah berlaku sebelum lagi kita bercerita tentang PSB ni ya yeah, jadi saya kira yang paling penting kalau kerajaan uh, dan uh, uh, dewan yang mulia ni uh, katalah luluskan nanti PSB itu maka kita selaraskan balik jadi saya kira saya kena tutup dah ni uh, yang lain banyak lagi yang saya catat tadi. Muhammad, tuan kalau jawab, saya betul tak saya saya nak gulungkan uh, ni yang berhormat. Satu. Nanti kita jumpa yang berhormat boleh kita jumpa kita bincang lagi. Kampung Pandan ke KLCC 1 km. Nilainya 90 juta satu ekar. Tapi 500 yang sengah baru daripada KLCC 500 m Nilainya 56 juta untuk 16 ekar. Jadi saya tanya yang Muhammad jawab cerita betul ni kenapa berlaku perbezaan harga yang begitu ketara apakah yang pemerintah bercadang untuk memastikan supaya emas mesti dimasuk dalam kawasan rizab Melayu sungai besi telah dimasuk rizab Melayu emas boleh dimasuk... pembangunan berlaku tapi masuk di kawasan di bawah kawasan rizab Melayu sebagai pengawatan yang asal kerana pertukaran daripada rizab Melayu ke uh, pajakan kita tak tahu kita tidak ada rekod sama ada kerajaan negeri Selangor buat ataupun uh, kementerian wilayah atau bandaraya maaf yang Berhormat mantan menteri saya pernah nyatakan tadi saya dah sebut tadi bahawa emas itu sangat berbeza dengan tanah rizab Melayu dan sekatan ke atas tanah emas ni jauh lebih ketat daripada tanah rizab Melayu jadi yang tu saya sebutlah saya tak nak cerita panjang lagi lah Yang Berhormat banyak lagi sebenarnya perkara yang kita apa ni sebenarnya yang saya dah nyatakan baik saya gulung yang ketua jadi tuan-tuan dan pem ahli Yang Berhormat sekalian Isu yang berkaitan dengan Kampung Baru dan uh, Kampung Sungai Baru ini tidaklah uh, dikendalikan secara, orang kata menarik uh, rambut dalam tepung, ya, uh, rambut jangan putus tepung pula jangan berselera. Jadi saya ingin menitikkan pesan ya agar semua ahli-ahli yang berhormat di dalam dewan yang mulia ini untuk membantu ya saya dalam menjelaskan kedudukan sebenar isu ini selepas saya memberikan penerangan yang panjang lebar tadi dan tidaklah menanggut dia yang keruh. Bagi saya cukup-cukuplah ya. Apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah fokus ya untuk menyelesaikan masalah. itu tugas kita. Dalam rancangan pembangunan kampung baru, saya sentiasa menekankan segala amanah eh, di mana titah dulu Yang Maha Mulia Sultan Selangor, keputusan jemaah menteri dan hasrat pemilik dan pewaris Kampung Baru ini serta pihak-pihak yang berkepentingan supaya pembangunan di Kampung Baru ini adalah merujuk kepada nilai sejarah, warisan budaya dan kepentingan Melayu dan Islam yang dilaksanakan secara adil dan tuntas. Jadi berikanlah saya ruang dan peluang untuk menyelesaikan perkara ini sebab sekarang saya menteri bukan lagi araw maka bagi saya izin untuk melakukan yang sebaik mungkin tuan dan puan dengan itu wabillahi taufik wa hidayah terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh akan ambil balik nanti yang berhormat sekarang selesailah sesi penerangan daripada yang berhormat menteri di jabatan pertana menteri wilayah persekutuan